Ya. Dia ambil Yelah. bil. Dia ambil bil saya tu. Kak, tak apa Ustaz, saya bayar tak untuk awak. Macam saya buka lah. Ya Allah. Apa air Bapak bila dia kau bayar, apa? dia bayar. Okey Ustaz, dah bayar tau. Air kosong. Air kosong. Kalaulah saya tahu dia nak belanja tuan-tuan. Adi buat apa tu, 4 Dik? cendol saya order tuan. Duduk. Saya pembuka. Saya kata, Nak "Man, buka." tengok apa dia orang bagi. Sampul yang pertama $30. Sama-sama. Sampul yang kedua Perlahan-lahan. $50. Sampul yang Perlahan-lahan. ketiga $100. Modalnya mak dua. Oh. Saya punya awak dia. Tapi Allah Ta'ala balas tak sampai sejam $150. Belum campur yang makcik tadi belanja saya makan cendol, saya dapat $200 dalam tempoh tak sampai 15 minit. Tuan-tuan tak yakin lagi dengan ayat Quran surah Al-Baqarah yang menjelaskan siapa-siapa yang bersedekah akan digandakan sedekahnya? Takut apa tuan-tuan nak sedekah? Yas'alunaka madza yunfiqun qul ma anfaqtum min khair falil walidain wal aqrabin wal masakin. Dah, okey dah. Tutup dah. Wahai Rasulullah, Ya, Amin betul tutup.